Inilah parti yang bertanding di Sabah bebas. Parti di Semenanjung diperkatakan Parti Malaya turut bertanding di Sabah, parti lokal parti tempatan. Banyak mereka nampaknya berpecah-pecah. Akhirnya parti warisan yang berbilang kaum nampak kekuatannya. Parti luar Sabah Malaya, parti lokal tidak bersatu macam Sarawak. Ayuh dong, bapa ibu pemeriksa di luar sana, seberang kita lihat parti tempatan Sabah asli dan parti peranakan kecaukan, gunakan rakyat Sabah bukan parti tempatan, unik politik, umpama musang berbulu ayam, kata orang tua-tua, demokrasi Malaysia dimonopoli Malaya, kuasa persekutuan besar berpengaruh ahli parlimen mereka kuasai parti di Malaya, bantuk kerajaan pusat KL tidak hairan parti lokal berpecah berlindung di kapal besar. Adalah diharapkan para pemerhati pemeriksa ayuh bapa ibu saudara-saudari sekalian dan ikuti secara jujur dan ikhlasnya di PRN ke-17 Sabah 2025-2030 ini, di mana rakyat Sabah diuji antara kekuatan rakyat sejati asli dan yang 50-50 antara kecaukan tempatan dan luar Sabah parti kacukan umpana musang berbulu ayam. Channel ini awangku adi bukan mengulas atau pengulas politik atau ramalan andaian-andaian politik. Ianya lebih kepada pemerhati politik bebas berperanan, cuba memerhati pemain-pemain politik bergelut bertarung di gelanggang politik Sabah. Sekiranya anda bersetuju atau sebaliknya dan ada kekurangan, di mana saya cuba sampaikan secara ringkas sahaja, kekuasaan antara kuasa yang saya lihat di monopoli kerajaan pusat sepenuhnya demokrasi Malaysia yang terpimpin kepimpinan melalui teladan. Walau bagaimanapun, kerajaan Madani dipimpin PM Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah sebuah kerajaan reformasi rakyat Sabah dan Malaysia, berbanding kerajaan-kerajaan lalu. Jangan lupa like, share, komen, subscribe sebarang ulasan, pandangan atau penambahbaikan amat dialu-alukan dari anda yang saya hormati sekalian. Sebelum diakhiri, kita dengarkan dan mainkan lagu Negeri Sabah, tanda kesetiaan dan hormatnya rakyat Sabah, tanah airku negeri di bawah bayu. Silakan dengarkan dan berdiri berdiam diri, hayatinya sepenuh jiwa tumpuan penuh kasih sayang negeri tercinta, tanah tumpahnya darah Kob Sabah.